Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya Aziz Zainal Alam dalam Pastikan Sahih edisi Selasa 10 Mei 2022. Ketahuilah bahawa tindakan menyebarkan berita palsu boleh menyebabkan anda didakwa dan mereka yang terlibat turut berdepan dengan tindakan undang-undang. Kita mulakan hari ini dengan segmen sahih. Siasatan Jenayah Komersial Kuala Lumpur menerima 6 laporan polis pada 14 April lalu berkenaan penipuan dalam urusan sewaan tapak bazar Ramadan dan Festival Aidilfitri di Stadium Bukit Jalil. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Muhammad Mahidi Sam Ishak berkata dalam satu kenyataan, mangsa dijanjikan akan memperoleh tapak tersebut dengan bayaran pendahuluan antara RM1,500 hingga RM2,700. Katanya lagi setakat ini jumlah kerugian adalah sebanyak RM11,300. Jelasnya lagi satu tangkapan terhadap seorang lelaki Melayu berusia 19 tahun telah dilakukan yang merupakan suspek utama dan pemilik akaun dalam kes tersebut. Polis menegaskan tindakan pemantauan dan pembanterasan terhadap sindiket pemberi pinjaman wang tanpa lesen ataupun ahlong sentiasa dilaksanakan secara berterusan. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Datuk Muhammad Kamarudin Makdin menerusi satu kenyataan menjelaskan sasaran golongan ini adalah terdiri dari mereka yang tidak layak untuk membuat pinjaman dari institusi kewangan kerana disenarai hitam atau telah diisytiharkan muflis. Katanya lagi setakat 30 April lalu, sebanyak 324 kes dilaporkan telah disiasat oleh jabatan tersebut melibatkan kerugian sekitar RM2 juta. Tambah beliau, sebanyak 543 tangkapan telah dilakukan dan 159 kes telah dituduh di mahkamah. Siasatan awal berkenaan kejadian seorang lelaki warga negara Malaysia ditemui terbaring di tepi jalan Taman Tenaga ceras mendapati mangsa telah dipukul dan disamun oleh dua orang lelaki. Ketua Polis Daerah Ceras ACP Muhammad Izam Jaafar berkata pihaknya telah menerima laporan polis berhubung kejadian itu dari isteri mangsa dan siasatan terperinci sedang dijalankan. Menurut Izam, mangsa masih menerima rawatan di Hospital Chancellor Tuanku Mukris HCTM dan kes disiasat di bawah Seksyen 394 Kanun Keseksaan. Tambahnya, mana-mana individu yang mempunyai maklumat berkaitan kejadian diminta agar tampil bagi membantu siasatan. Baik, seorang lelaki berusia 36 tahun ditahan kerana disyaki terlibat dalam kejadian menghalang penjawat awam dalam menjalankan tugas serta memandu secara gopoh di jalan awam. Ketua Polis Daerah Dang Wangi ACP Nur Delhan Yahya dalam kenyataannya berkata, siasatan awal mendapati kejadian tersebut berlaku ketika tugas mengiringi orang kenamaan melalui lebuh raya Sultan Iskandar menghala susur masuk ke Jalan Sultan Abdul Halim pada 6 Mei lalu. Katanya lagi lelaki itu direman selama 4 hari bermula 8 Mei hingga 11 Mei depan serta akan menghadapi pertuduhan di mahkamah pada 10 Mei hari ini. Tegas beliau, polis memberi amaran agar orang ramai tidak terlibat dengan kesalahan yang melanggari undang-undang negara. Dan seterusnya, Malaysia mengutuk sekeras-kerasnya serangan pengganas ke atas kemudahan pengepauan air di Sinai, Mesir pada Sabtu yang mengakibatkan sekurang-kurangnya 11 terbunuh. Menurut kenyataan dikeluarkan Kementerian Luar Wisma Putra, Malaysia berharap mereka yang bertanggungjawab melakukan perbuatan terkutuk itu akan diheret ke muka pengadilan. Menurut kenyataan itu lagi, Malaysia merakamkan ucapan takziah serta simpati kepada kerajaan dan rakyat Mesir khususnya kepada waris mangsa. Malaysia turut menolak sekeras-kerasnya semua bentuk keganasan yang menjejaskan keamanan dan keselamatan serantau.
Kerajaan mengambil langkah menaik taraf perkhidmatan Pusat Data Sektor Awam PDSA kepada perkhidmatan pengkomputeran awam ataupun cloud yang dikenali sebagai MyGovCloud. Perkhidmatan itu berfungsi secara hybrid dengan mengabungkan perkhidmatan private cloud di PDSA dan public cloud oleh cloud service provider atau penyedia perkhidmatan awam CSP yang dilantik kerajaan. Bagi memperkasa MyGovCloud khususnya dalam penyediaan perkhidmatan public cloud, satu perjanjian kontrak berpusat pengkomputeran awam yang dikenali sebagai Perjanjian Kerangka Awam CFA dimeterai antara kerajaan dengan CSP berserta syarikat penyedia perkhidmatan cloud di Bumiputera tempatan lantikan CSP yang dikenali sebagai Managed Service Provider MSP. Hukuman berat mengikut Akta Pengangkutan Jalan boleh dikenakan kepada sesiapa yang membenarkan anak atau remaja tidak cukup umur memandu, kata Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong. Katanya lagi, mengikut Akta Pengangkutan Jalan, hukuman ini boleh digunakan kepada sesiapa yang membenarkan anak atau remaja tidak cukup umur memandu kenderaan. Tambah beliau, pemilik kenderaan tersebut juga akan dikenakan tindakan paling berat kerana kecuaian serta menyebabkan kecederaan mana-mana pihak. Dan selain itu, mereka yang disabit kesalahan boleh diambil tindakan tegas kerana membenarkan pemanduan tanpa lesen dan perlindungan insurans. Baik, pastikan sahih berita seketika. Kita kembali lagi selepas ini. Kepada keluarga Malaysia yang dikasihi dan seluruh umat Islam di mana saja anda berada, saya bersama barisan jemaah menteri mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Raya keluarga Malaysia, Syawal dirai, nikmat disyukuri. Timur Pelis 2022 pada 21 dan 22 Mei di JKKN TV. Mai pakat mai pakat jenguk ramai-ramai. Mai pakat mai pakat jenguk ramai. Ramai. Mai pakat mai pakat jenguk ramai-ramai. Mai pakat mai pakat mai ramai-ramai kita mencaplok. Alhamdulillah, tahun ini kita dapat meraihkan Aidilfitri ketika negara dalam fasa peralihan ke endemik. Saya, Teguh Zafrul, Menteri Kewangan dan seluruh warga kementerian serta agensi di bawahnya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada seluruh umat Islam walau di mana jua anda berada. Sama-sama kita meraihkan perayaan ini dengan penuh harmoni. Eratkan silaturahim di antara kita. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Hidup aman sentosa. Terima kasih kerana masih setia bersama Pastikan Sahih, dan selain di saluran berita RTM, anda juga boleh ikuti kami di media sosial seperti di Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube dengan carian mudah Berita RTM. Baik, kita teruskan dengan segmen seterusnya, Semasa.
Buat julung kalinya, keindahan tenun Pahang diraja dipamerkan kepada dunia di Minggu Craft London LCW yang berlangsung dari Isnin hingga 15 Mei. Malaysia adalah salah sebuah dari dua negara terpilih untuk menjayakan pavilion negara yang ditampilkan bagi mengukuhkan festival itu sebagai platform berkongsi perspektif global dan menyelahkan perhatian terhadap London sebagai hub antarabangsa untuk mempertemukan pembuat dan kreativiti cemerlang dari seluruh dunia. Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah selaku penaung Yayasan Tenun Pahang Diraja berkenan mencemarduli merasmikan pameran tersebut. Para pengunjung berpeluang menyaksikan 300 koleksi hasil tenunan banduan penjara Penor dan Bentong yang menampilkan keunikan serta kehalusan seni tenun Pahang Diraja. Lebih menarik, 30 daripada koleksi tersebut diinspirasikan oleh Raja Permaisuri Agong sendiri. Turut menjadi tumpuan pakaian Seri Paduka Baginda semasa istiadat Pertabalan Permaisuri Malaysia yang ditenun oleh banduan. Harapan Seri Paduka Baginda, seni tenun Pahang dapat hidup semula dan dikenali sehingga ke peringkat antarabangsa. Turut membuat demonstrasi menenun ialah bekas panduan Mamat Ghafawi Mat Said. Mamat Ghafawi, 52 tahun, kini bekerja dengan busana tenun Cik Minah Sayang yang ditubuhkan oleh Baginda Permaisuri. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dijangka melawat pameran ini setibanya di London esok sebelum berlepas ke Amerika Syarikat. Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri Dr. Rais Jatim menerima kunjungan hormat delegasi Senator Perancis di bangunan Parlimen semalam. Delegasi seramai 6 orang itu diketuai oleh Presiden Kumpulan Persahabatan Antara Parlimen Perancis Asia Tenggara Matthew Darnaud. Tan Sri Dr. Rais berkata pada kunjungan itu kedua pihak bersetuju bagi memperkukuhkan institusi parlimen di negara masing-masing. Telah dibincangkan hal-hal berhubung dengan kepentingan parlimen sebagai institusi yang memberi perundangan serta keadilan kepada kehidupan kedua-dua negara. Pertama, dibincangkan berhubung dengan kepentingan bersama tentang demokrasi. Bagaimana demokrasi sebenarnya boleh diterjemahkan kepada kehidupan yang sempurna manusia. Dan mengambil kira bahawa negara Perancis adalah negara yang memulakan demokrasi yang tulen pada tahun 1778 dan seterusnya dalam hal-hal berhubung dengan perniagaan antarabangsa, kami telah menegaskan bahawa peningkatan perniagaan antarabangsa antara kedua-dua negara perlu dilihat semula dalam erti perimbangan perniagaan. Para penumpang yang mengalami isu penerbangan tertunda atau dijadual semula berhak menuntut pampasan bagi meneruskan perjalanan ke destinasi seperti dirancang. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Sri Alexander Nantalingi berkata beliau mengambil maklum mengenai rungutan, aduan dan keluhan disuarakan pengguna berhubung kelewatan penerbangan Air Asia membabitkan pelbagai destinasi dalam negara. Dalam rajutan di Twitter beliau, Nanta turut mengepilkan beberapa aduan dan rungutan pengguna yang tidak berpuas hati dengan penjadualan semula penerbangan Air Asia yang disiarkan melalui media sosial. Katanya pampasan yang berhak dituntut merangkumi makanan, panggilan telefon dan akses internet bagi penangguhan selama 2 jam atau lebih, penginapan hotel dan pengangkutan untuk penangguhan selama 5 jam atau lebih, pembayaran balik secara penuh atau penerbangan alternatif sekiranya penerbangan itu dibatalkan. Kumpulan pertama dijangka menerima tablet program peranti siswa keluarga Malaysia pada minggu kedua Jun ini, kata Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa. Anwar berkata bagaimanapun tempoh berkenaan bergantung kepada proses delivery pembida-pembida yang dipilih. Roll out yang kedua itu dijangka pada bulan Ogos, iaitu kira-kira 60 hari selepas roll out yang pertama. Itu untuk mereka yang lewat memohon dan juga kes-kes di mana mereka yang tercicir pada senarai dan juga kes-kes rayuan.
dengan bajet yang ceiling yang ditetapkan sebanyak 450 juta, kita merasakan memberikan tablet yang berkualiti tinggi adalah lebih baik daripada memberi laptop yang bermutu rendah. Ya. Dan oleh sebab itu, insyaAllah peranti yang akan diberikan nanti adalah antara peranti yang terbaik berada dalam pasaran. Tablet yang terbaik berada dalam pasaran. Seorang lelaki dikesan berpaut pada bahagian belakang lori tangki yang sedang bergerak sejauh kira-kira 3 km sebelum terjatuh dari lori itu di kilometer 160 Jalan Kuala Lumpur, Kuantan. Baru-baru ini dipercayai tidak sihat mental. Lelaki penganggur berusia 39 tahun itu mengalami luka di bahagian atas mata kiri serta kecederaan di tangan kiri dan kaki kanan ketika kejadian pukul 3.30 petang itu. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Negeri Pahang, Superintendent Kamaruzaman Jusoh berkata, siasatan mendapati mangsa telah menaiki bahagian belakang trailer di sebuah stesen minyak di Bandar Lancang. Mangsa kemudiannya terjun dari lori yang sedang bergerak di Kampung Dala di Lancang. Mangsa dibantu oleh orang ramai yang membawanya ke klinik kesihatan Lancang serta keluarga mangsa dimaklumkan mengenai kejadian itu. Kira-kira 75,000 akaun pelanggan syarikat air Darul Aman SADA di daerah Kota Setar dan Pokok Sena berdepan gangguan bekalan air berikutan insiden Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA dan terusan tengah pecah di Pokok Sena tengah hari tadi. SADA menerusi akaun Facebooknya memaklumkan dua loji rawatan air LRA itu iaitu LRA Pokok Sena dan LRA Bukit Pinang terpaksa dihenti tugas bagi memberi laluan kepada kerja kecemasan. Kejadian ini adalah berpunca daripada turunan hujan yang agak lebat turunnya pada beberapa jam sebelum ini maksudnya berlaku pada malam semalam dan menyebabkan limpahan air itu naik hingga ke 8.01 meter dan keadaan ini telah pun menyebabkan kenaikan paras air hulu dan hilir di struktur alator pelubang di mana paras tersebut melimpasi limpahan di alur limpah itu dan keadaan ini telah menyebabkan kegagalan struktur alur limpah yang sedia ada. Kemeriahan Aidilfitri terus dirasai di Jabatan Penyiaran Malaysia Negeri Johor menerusi program Santai Selebriti Raya Johor FM di Auditorium Permata Sari. Penerbit program Suzy Lawati Muhammad Sumit berkata program Temu Bual Mingguan itu buat julung kalinya dibawakan dengan skala lebih besar tahun ini bersempena Aidilfitri. Program disiarkan secara langsung menerusi radio dan Facebook Johor FM bermula pukul 9 malam semalam. Sebenarnya program ni saya dah rancang lama tau. Tapi untuk tahun 2022, alhamdulillah kita berjaya bawakan luar dari konti di Auditorium Permata Sari RTM Johor dan konsepnya dalam skala yang besar. Okey, kalau dekat konti kita basking, dekat sini kita bawa full band lah, combo Johor FM. Dan seterusnya, kelewatan kapal tangki membawa minyak sampai ke terminal, peningkatan mendadak jumlah kenderaan dan isu kapasiti tangki simpanan di stesen minyak antara faktor yang dikenal pasti menyumbang kepada isu bekalan petrol RON 95 terjejas di beberapa kawasan. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Seri Alexander Nantalingi berkata, kementeriannya mengambil maklum aduan dan runggutan orang ramai berhubung isu bekalan petrol RON 95 yang terjejas di beberapa kawasan seperti dilaporkan baru-baru ini. Dia berkata isu itu disebabkan antaranya peningkatan mendadak jumlah kenderaan menyebabkan permintaan petrol RON 95 di seluruh negara meningkat selain kelewatan kapal tangki yang membawa minyak untuk sampai ke terminal di bahagian luar, Pulau Pinang dan Kuantan Pahang serta kapasiti tangki simpanan di stesen minyak tertentu tidak mampu menampung permintaan pengguna.
Kerajaan Negeri menerusi Pejabat Pembangunan Negeri PPN Perak menubuhkan skuad up to date bagi memastikan kecekapan pengemaskinian makluman peserta data e-kasih dengan memendekkan tempoh bancian semula dari tempoh 2 tahun kepada hanya 5 hari bekerja sahaja. Menteri Besar Datuk Seri Sarini Mohamad berkata penubuhan itu bagi memastikan data serta maklumat peserta e-kasih sentiasa dikemaskini, seterusnya memudahkan kerajaan serta pemegang taruh melaksanakan perancangan serta dasar berkaitan kesejahteraan rakyat dengan lebih tepat. Mengulas selanjut, Sarani berkata penubuhan skuad up to date itu mampu mengatasi beberapa isu kemaskini data yang sering berlaku sebelum ini, termasuk peserta yang berpindah, meninggal dunia, pertambahan isi rumah atau pertambahan jumlah pendapatan. Seterusnya, Kerajaan Perlis berharap agar zon aliran bebas di sempadan Wang Kelian, Thailand dapat dibuka semula bagi merancakkan semula ekonomi masyarakat di kawasan berkenaan. Menteri Besar Perlis Datuk Seri Azlan Man berkata langkah itu adalah bagi membolehkan rakyat tempatan mendapat faedah sewajarnya di samping menghidupkan kembali kawasan itu yang semakin suram. Azlan berkata banyak pilihan boleh menjalankan perniagaan di kawasan terlibat, namun polisi yang ditetapkan telah membuatkan rakyat negara ini tidak mendapat manfaat sebaiknya. Persatuan Pengguna Pulau Pinang CAP menggesa Jabatan Alam Sekitar JAS Perlis segera mengambil tindakan tegas ke atas kilang yang dikesan mencemarkan air Sungai Ngulang sehingga menyebabkan ratusan ikan mati. Menurutnya, beberapa penduduk kawasan berkenaan mendakwa kejadian itu berpunca daripada pelepasan sisa loji pengolahan efluen dari kilang di Bukit Keteri yang terletak sekitar 5 km dari sungai berkenaan. Dalam satu kenyataan semalam, persatuan itu berkata Sungai Ngulang bukan saja menjadi tempat orang ramai memancing pelbagai jenis ikan air tawar, tetapi juga digunakan bagi tujuan mandi manda dan mengairi sawah di negeri itu. Baik, beberapa peraturan di bawah Pelan Strategik Kebajikan Haiwan Kebangsaan 2021-2030 termasuk berkaitan pemilikan haiwan bakal dikuatkuasakan bagi membolehkan tindakan undang-undang diambil terhadap mereka yang mengabaikan haiwan milikan. Ketua Pengarah Perkhidmatan Veterina Datuk Dr. Nolizan Muhammad Nor berkata Kod Amalan Kebajikan Haiwan KAKH sebelum ini tidak mempunyai legal binding atau tidak terikat dengan undang-undang untuk diambil tindakan, tetapi hanya sebagai garis panduan untuk pemilik haiwan dalam perihal kebajikan haiwan. Katanya lagi, di bawah peraturan pemilikan haiwan yang bakal dikuatkuasakan kelak, pemilik haiwan boleh diambil tindakan undang-undang sekiranya didapati mengabaikan haiwan milikan mereka, termasuk membuang haiwan itu di mana-mana lokasi. Baik, pastikan saya berehat lagi. Kita kembali lagi selepas ini. Saya mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Semoga Allah SWT menerima sepanjang amalan yang kita lakukan dalam Ramadan yang lalu. Eratkan hubungan silaturahim. Ziarah menziarahi antara satu sama lain dan maaf-maafan di kalangan kita. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Seluruh negara di Asia ini mempunyai penduduk yang boleh bertutur bahasa Melayu. Jadi tidak ada sebab kenapa kita tidak boleh menjadikan bahasa Melayu sebagai salah satu bahasa ASEAN. Kita akan menyelaraskan perkara ini. Saya akan berbincang dengan pemimpin-pemimpin negara ASEAN, terutamanya yang telah pun menggunakan bahasa Melayu. Saya akan bincang mereka supaya bersetuju untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN, dan selepas itu akan berbincang dengan pemimpin-pemimpin negara-negara lain yang mempunyai penduduk yang menggunakan bahasa Melayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tuan Ibrahim Taman,
Menteri Alam Sekitar dan Air yang mengambil kesempatan untuk mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada penonton RTM dan seluruh rakyat Malaysia khususnya yang beragama Islam. Semoga sambutan Hari Raya ini akan merapatkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya bersyukur di atas nikmat dapat bersua kembali sanak saudara yang telah sekian lama tidak bersama. Berhati-hati jalan raya, jaga SOP dan amalkan raya lestari. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Taqabbalallahu minkum wa minna wa minkum taqabbal ya karim. Kita bertemu kembali dalam Pastikan Sahih dan bagi segmen notifikasi, kita mulakan dengan bicara naratif dengan tajuk PUNB Memperkasa Ekonomi Bumi Putra bersama dengan Yang Berhormat Datuk Haji Ahmad Nazlan Idris iaitu Pengerusi Perbadanan Usahawan Nasional Berhad PUNB malam ini jam 9 malam. Baik, sertai hari bersama doktor dan ini adalah hari yang kelima. Pastikan anda makan ubat. Ini adalah untuk mereka yang tertanya-tanya adakah makan ubat boleh derma darah. Baik, kita akan lakukan ini pada 12 Mei 2022 iaitu pada hari Khamis jam 10.30 pagi bersama dengan Dr. Chang Wei Yang dan juga Dr. Isha Fatimi Anwar Malik iaitu Pegawai Perubatan PDN. Baik, semak dan jawab tawaran tunai haji secara dalam talian. Ini adalah mudah, ringkas dan meyakinkan. Baik, BKM 2022 Bantuan Keluarga Malaysia pembukaan kaunter bagi tempoh permohonan rayuan BKM akan dilakukan bermula 9 Mei hingga 2 Jun 2022 dan sebarang maklumat lanjut dan waktu operasi rujuk FAQ yang berkaitan di portal rasmi BKM di bkm.hasil.gov.my. Mini karnival kerjaya bagi golongan khas pekerja gig, orang kurang upaya OKU dan juga wanita ini akan diadakan pada 17 Mei 2022 dari jam 9 pagi hingga 4 petang di Dewan Kenangan Tingkat 18 Wisma Perkeso, Kuala Lumpur dan insentif jamin kerja antara yang diberikan adalah terima insentif allowance mencari pekerjaan sehingga RM300 tambah RM400 kepada mereka yang layak dan juga dapatkan insentif mobility sebanyak RM500 secara one-off jika anda mendapat pekerjaan. Baik, tarikh akhir penghantaran borang BE 2021 tinggal 5 hari saja lagi. Baik, sekian sahaja daripada saya untuk hari ini. Kita bertemu lagi esok jam 3.30 petang. Sebelum itu, tidak terlambat untuk saya ucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf, saya dan batin. Jumpa lagi esok. Assalamualaikum.